saya nak anak murid semua ikut cikgu. Okey, cikgu baca dulu, lepas tu anak murid baca. Okey, ayat pertama. Aku seekor kucing. Okey, 3, 2, 1. Aku seekor kucing. Okey, bagus. Saya dapat dengar suara anak murid. Okey, demo saya tadi, saya guna dua alat. Yang pertama, saya guna balik Google Slide. Dan yang kedua, saya gunakan Google Doc supaya pelajar boleh type dan juga Google Form. Okey, selepas ini,